Selamat datang ke MSH Global. Hari ni konten kita akan beza sikit daripada yang biasa sebab kita nak buat review apa spare part yang ada, apa upgrade part yang ada dekat MSH. Daripada selalu review kereta, kita pergi ke parts pula kali ni. Sebab ramai yang tak tahu, kita ada barang-barang yang tersorok kadang-kadang. Contohnya macam barang-barang Proline, barang-barang yang macam GPM apa semua, orang tak tahu. So kita tunjuk antara Keraton 8S dengan S-Max, mana lagi ok bos? Abang Army Atos. Ok, Keraton 8S adalah chassis Stragi, ok. Ni kat atas tu. Ok, Keraton 8S tu chassis Stragi bang. Dia memang layout dia conventional mini chassis. Ok, dia untuk stability main track. S-Max pula dia memang fully monster truck mini chassis. So kalau rasa nak main stun, nak main wheelie, nak main kira lasak, ambil S-Max sebab dia memang build untuk tu. Kalau nak main track, nak main laju, cornering stabil, ambil Keraton. Itu beza power lebih kurang je sebab ratio kita boleh main. Tak ada masalah bang. Jom kita start dengan spare part. Nak spare part apa yang ada, yang tersorok, yang korang tak tahu ada kat MSH. Okay, start saja daripada body shell lah. Start dari depan sampai ke dalam. Okay, macam ni start ada apa tu dalam tu. Body shell XSTR bagi 110 dengan spoiler. Ni body grafil untuk skala 17 eh. Arma boleh, macam Hobau boleh, SO1 ke apa-apa skill 17 boleh pakai. Okay, body grafil ada. Lepas tu GT4 dengan GT5 dah sampai. Body blades untuk GT 320mm, 35. Okay, lepas tu ni short wheelbase lah. Ni untuk kebanyakan GT boleh pakai. GT4, GT5 baru sampai tu, tak sempat update. Lepas tu body shell kat sini ada apa untuk 110. Okay, kita akan cerita body apa yang tinggal dekat sini eh. Okay, ni body shell R35 ready stock. Okay, ni killer body punya. Dia cuma packaging dia OEM, tapi ori killer body lah. R35 ada, memang cun detail dia, cun habis. Stiker semua ada. Lepas tu kita ada body daripada MST E92. Okay, E92 M3. Daripada MST kita ada body shell E92. Okay, siap dengan stiker semua lah, complete MST92. Lepas tu kita ada body shell apa, GTR lagi sama. Dan kita ada okay, body Mustang. Okay, lagi yang ni mini 110 semua kat sini. Body-body mini 110. Okay, ni body mini 110 eh, yang macam chassis ke apa, memang cun lah. Ni Datsun 510 macam. Okay, ni mini, ni Datsun 510, 225mm eh, chassis dia. Okay, ini FK8 untuk geng-geng Honda. FK8R eh, FK8. Okay, sekejap kita review dulu, nanti kita baca komen. Okay, ni FK8 body mini 110. Dan ni betul E30. Okay, BMW E30 200mm mini 110, memang kemas. Lepas tu R34 pun ada, nampak body-body rare ni kat sini, ramai tak tahu ada ni. Body R34 mini 110 GTR eh. Lepas tu ada okay, version 10 eh, Subaru body rally. Ada ni murah je, 58 sahaja, Impreza. Okay, tu sahaja untuk body shell. Lepas tu ada body yang dah pre-painted lah, R35 dengan body blitz lah, untuk mini 110 juga. Okay, so spare part kat sini dah habis. Kita sambung ke tengah pula. Okay, kat belakang lah, ada lagi ni. Okay, ni body TMT. TMT ni body unbreakable daripada Turkey eh, negara Turkey, bukannya local atau China. Ni Turkey, direct dari Turkey. Body TMT unbreakable, kira korang pijak ke apa, dia takkan pecah. Memang tahan. So korang jangan risau, nak body bashing yang betul-betul lasak, memang tahan. Korang pijak ke apa, dia memang takkan hancur. Dia akan flex, lepas tu nampak? Dia akan flex, korang ketuk-ketuk, elok-elok. Ni body notorious. Lepas tu ada untuk Max 4S, ada untuk Notorious 6S, Outcast 6S, Keraton 6S. Lepas tu ada untuk Erivo dengan apa eh, Keraton, Max 4S, S-Max. S-Max dekat situ dengan Keraton, semua S-Max lah, dekat semua. Bishel ada untuk posting ready state availability untuk model-model yang ada, korang boleh tengok dekat post kita dekat Facebook. Okay, so body shell dah settle, kita masuk ke dalam pula next. Okay, start dekat sini kita ada merchandise. Kami yang tu last spray lah, dah tak masuk. Okay, ni tayar topi MSH, merchandise kita RM20 saja.
jahitan sulam, jahitan logo tu sulam, bukan print. So, lepas tu stand custom made, stand custom untuk RC, stand pun ada stock. Lepas tu ada ni untuk crawler, kira hiasan je lah. Lampu polis ada, tools ada, tools punya stand ada, smart cleaner pun ada. Smart cleaner ni kira macam lepas main kereta tu boleh tembak-tembak, lap-lap je, dia akan terus bersih untuk plastik ke semua dengan untuk getah, rubber semua. Okay, body pin masih ada, 1.8. Ni nut untuk JLB, nut tayar untuk JLB. JLB 21101, 1101 dengan ni, J3 sama. Boleh pakai nut tayar sebab dia rare sikit. Kita jual RM10 je nut dia. Lepas tu sewohon pun ada yang metal, 17mm punya hex ada. Okay, so next ada ni, professional hand tool ni. Kira ni untuk kalau korang nak potong-potong wire ke apa. Pasal ada tools basic, ni power bank jadi, apa, lipo jadi power bank, komputer. Kalau lipo korang rasa ada 4W lagi ke 4.2, tapi tiba-tiba hujan kan, cocok sini charge dengan phone. Dia akan keluar output USB, masuk balance cable, cocok je. Tak silap ni SC60, masuk SC60. Lepas tu ada tools lah, tools yang basic. Okay, tayar beruntung, one turn ada tayar saja. Yang ni kita nak lelong. Tayar beruntung saja ikutkan 45, kalau nak ambil 35, 4 biji. Okay, tanpa rim. So mana yang pakai beruntung, tayar dah botak tapi rim masih elok, boleh beli. Yang ni tayar saja 35 untuk 4 biji, baru kita ada banyak. Berminat Roger, tayar ori beruntung. Okay, next kita ada tayar crawler, tayar granite pun ada 2 biji dengan rim. So acap kalau kong tayar tu boleh tukar nanti. Lepas tu ada tayar X-Max, belted Lewis, tayar X-Max ya. Lewis belted. Lepas tu ada tayar monster truck 110, belted 12mm hex. Ngondok lah. Pioneer pun ada 12mm, T37 ke kan, tayar crawler semua ada banyak ni. Maglev, lepas tu tayar hammer, macam-macam. Tayar SCT pun ada, short cost. So kalau korang rasa mencari tayar yang pelik-pelik ke saiz pelik-pelik, boleh Roger, banyak ni tayar. Ni tayar 2.8 high profile ada, 3.8 high profile, low profile pun ada, 17mm ada, 14mm ada, 12mm pun ada. Arma biasa 14, so jangan risau, kat sini kita ada. Okay, lepas tu tayar proline kita, apa, tayar proline kita ada untuk tinggal untuk crawler lah. Okay, tayar proline. Lepas tu ada tayar matrix foam untuk GT, untuk drag buggy ke apa boleh pakai, speed run boleh. Ni tayar tragi. Okay, tayar tragi Apollo, T Apollo untuk tragi 17mm. Okay, dan yang Jetco ni kita akan buat posting lah nanti, korang tengok dekat page kita. Okay, next kita ada light kit untuk Traxxas. Light kit Traxxas ni ada untuk Traxxas hose. Lepas tu ada untuk Traxxas Max 4S, V2, V1 boleh pakai. That's Max. Okay, cerasa lah, habis tinggal 3 model lah sekarang. Dan kita ada HDRC Duo C240, ready stock C240 C240 ready stock, HDRC punya charger. Lepas tu charger punya balance board pun kita ada. Kalau nak charge satu charger nak pakai 3 lipo yang sama kan, boleh pakai board ni. Dan HDRC kita ada T400 T400 Pro ni baru sampai juga. Ini touchscreen, lepas dia lebih balance lah, lagi balance daripada yang charger biasa. Lepas tu RC 4GS ada lagi, dah nak habis lah ni. Lepas tu ada RC 6GS V2. Okay, 6GS V2 ni 6 channel. Okay, kita ada spare part ni, bag untuk simpan charger ataupun spare part. Lepas tu ada komputer, T-plug ke RC60, lampu LED yang macam dekat video Feloni tu kita buat tu, RGB. Dan extension untuk balance cable, T-plug. So ada Repsol tengah tidur. Oh, apa dia buat tu? Dia rehat jap. Okay, so kita sambung lagi. Ada SC60, semua connector kita MS lah, brand AMASS, original MS. Okay, SC60 ada, ST90 ada, dan bullet-bullet yang tertentu kita ada stock lah. 4mm, 5mm, 6.5, ada yang ada, ada yang habis. So apa-apa boleh reject me dulu. Dan ni remote second, geng-geng remote second semua ni dalam ni. Satu group duduk ramai-ramai kat sini. Ini remote Arma model lama pun ada. Okay, dan ada jam. Lepas tu ada half cut, half cut RC. Ini banyak barang Erebo Mini, Axial Yeti yang model lama, 110 rasa. Lepas tu ada HSP 15 punya div, conger, Erebo dengan Summit punya arm, drive shaft, battery, NIMH.
untuk Texas, tayar ACT atau roller boleh pakai. Mini Revo punya second hand punya body. Lepas tu Max 5 pun ada second. Lepas tu ada sepas hobi motor untuk Shafley 5mm ACT boleh pakai. Alright. Then next kita ada bahagian EAC dan electronics lah. EAC motor serbo. Okay, jom kita duduk sambil review. Okay, kat sini kita ada Mamba Monster S, Mamba Monster 8S, Mamba Monster X combo 1.6 music scale. Lepas tu ada motor 800kV untuk acceleration. Ada sidewinder micro tu. Okay, yang ni sidewinder micro 8200, ini lebih kepada on road lah kalau KV tinggi macam ni. Okay, dia ada beritahu berat kereta. So kalau korang nak guna 3S berapa KV, sebab dia berapa voltage ni dia ada kaitan dengan torque, maksudnya KV. Ha, lagi tinggi voltage, ha, kita main KV rendah. So berat kit pun berbeza bila KV tinggi, sebab KV tinggi tak rendah. Okay, lepas tu kita ada Mamba Monster 8S AC saja, Mamba Monster X ACT version, ACT punya version. Okay, yang ni berapa KV? 2400kV. Okay, 2400kV, motor 1.4, 1.5. Okay, ini combo dia ya. Shaft 5mm. Ini untuk GT ke bagi boleh pakai 1.8 sesuai. Okey, SLX2 ada AC saja. Mamba X Extreme. Okey, lepas tu Mamba Micro sebab tinggal satu. Last unit. Okey, Mamba Micro ada Extreme 1.18 scale. Yang ini Crawler Edition. Okey, Crawler Edition. Ni mana kai-kai? Itu dia cari. Mamba Micro X Waterproof 1900kV ni untuk crawler, crawler edition cun-cun. Okey, lagi yang ni model Mamba Monster X 6S, tapi KV 2650. So sesuai main 4S lah. EAC support 6, motor support 4. So main 4 pun dah cun. Okey, lepas tu kita ada quick run brush WP1080, ada banyak. Dan ada Mamba X EAC untuk 110 Mamba Monster X. So ada combo team power untuk touring 140A 10.5T. Okay, ini untuk SNRC lah, selalu kita akan masuk ataupun HSP upgrade ke apa, boleh pakai. WLTO semua boleh. Untuk speed run pun sangat sesuai. Okay, dan kita ada lipo daripada John. Lipo 6S ketul kita dah ada dulu ramai tanya, kita dah bawa masuk dah. 6S 6290C. Lepas tu ada 4S ketul. Lepas tu 2S hard case yang panjang habis, tinggal short case, shorty. Dan untuk nitro lah selalunya, yang kecil ke sugus ni. Lepas tu 3S 2200 100C. Lepas tu ada motor ni team power juga untuk jiwa kelajuan nak upgrade main speed run ke apa, boleh cari yang KV lagi lagi tinggi yang ni. Dan servo ada SPT, Sevok, Power HD kalau nak upgrade. Dan kita ada TQI punya link, yang ni pun kita tak upload lagi, ramai yang cari sebenarnya untuk traces. So kalau korang pakai traces macam Rustler ke S-Mac apa-apa, dia tak akan bagi link ni. Kalau tapi kalau korang perasan belakang remote ada satu slot, ada screw. Korang buka, beli ni letak je. So dah boleh monitor lah korang apa kat kereta tu, monitor suhu ke apa, speed ke. Dia akan sambung kat handphone punya apps. Okay, dan kita ada short oil dan ni, short oil dan diff oil. Pelbagai variety kita ada. Kelikatan dia berbeza-beza, start daripada berapa hujung? 300 CST Lepas tu untuk shock kita ada 300, 100 habis. 300 sampai 1000 sekarang ada. Lepas tu untuk diff oil kita ada daripada 1000 sampai 2M, 2 juta. Okay, 2M viscosity dia. So korang nak cari WhatsApp je admin kat nombor yang kita dah pin tu. Okay, lepas tu lipo kita ada juga Tiger. Lepas tu ada mana lagi? Okay, so far kat sini dah settle. Kita pergi dekat atas pula, spare part yang tergantung pula, jom. Kita start daripada hujung balik. Traxxas tools ada ready stock. Satu lebih saja tak sampai 200. Traxxas ni original lah, original tools lah. Semua ada hex ke, buka tayar, screw apa semua. Ni berbaloi, siap bag dapat. Tak dapat bawah 200 macam ni, lagi-lagi dia Traxxas, memang berbaloi lah. Okay, ni hex converter daripada 1.8 pergi 1.5, Arma ke apa boleh pakai. Hex converter daripada EM Performance, original lah daripada US. Ada satu je ni. Tu ada lipo balance charger punya board, body shell cutter, body shell rimmer, power tool. Lepas tu ada mark flap untuk crawler, untuk berongkok ke apa.
RGB LED, gam tayar dan habis. Tapi stop down the way. So scroller ada sikit-sikit lah tinggal, tak banyak. Exhaust apa semua. Yang ni 3D untuk AWD kit, HSP. Lepas tu super kita ada 48 pitch. Ada pelbagai size . So untuk size korang boleh PM nanti. Kat sini saya nampak ada 82, 84, 80 dan 78. Okay, itu resolution punya ni. Lepas tu ada drive shaft 88mm untuk crawler. Lepas tu pinion kita ada M1. Ini pun dah nak habis, akan sampai nanti. Gam tayar ada daripada sweep racing . Okay, lepas tu untuk HSP kita ada diff set. Diff gear. Lepas tu ada ni, diff juga ni, mantas ni. Lepas tu ada body post, diff cup, axle, spider gear. Lepas tu crawler punya metal gear, pin hinge pin untuk arm, bar head holder, span bumper depan punya holder untuk flying fish. Lepas tu hinge pin holder metal, dan ada tray atas untuk HSP, ada center shaft, Bronto punya body post metal, knuckle, ni semua banyak lah, mounting motor lah apa semua. Okay, brush UJ pun ada, metal. Sebenarnya barang-barang dah nak habis, akan sampai dalam seminggu lagi. Banyak, terlalu banyak akan sampai. Nanti kita update lah dekat page. Bumper Bronto ada, ready stock, servo Tower Pro. Kalau yang nak budget upgrade servo, ada servo Metal Gear untuk one time. Kalau nak upgrade budget sikit, boleh pakai tu. Okay, so ni dah atas ni barang lah. KC144, so ada barang-barang sikit. Okay, ni head extension 17mm. Alright, so kita ke kanan pula. Sekarang kita ada spare part Arma dekat atas. So Arma ni saya lalu je sebab jauh, saya tak sampai. So ada diffuser, ada spoiler, center shaft untuk model 3S, granite ada, ada untuk big rod, typhoon, senton semua ada, arm ada. Okay, lepas tu spider gear, motor mount, diff cup, shock punya cap, dan ada spoiler wing mount untuk Kraton atau Notorious. Gearbox case, diff case ada, ni banyak barang sampai ni. Spur gear untuk 110 model 3S ke 4S, tapi 3S lah sebab ni plastik. Lepas tu ada diff case, ada diff case lagi, banyak spool spacer set ada. Mod 1 spool gear. Okay, tengok sebab macam-macam lah barang Arma yang kita ada. Set metal gear pun ada untuk B-Rock, granite semua. Okay, so lepas tu kita ada Traxxas punya part, pelbagai gearing. Spur gear ada untuk semua model-model Traxxas. Okay, dan ada gearbox punya gearing juga. Untuk model Aero V1 pun ada, kita ada simpan. Okay, ni untuk S-Max, dia punya axle ni, axle. Jadi ada clutch, lepas tu gear spur semua ada. Kalau spare part Arma dengan Traxxas, korang boleh just WhatsApp, kita akan double check lah. Kalau ada, boleh terus deal lah, WhatsApp admin bagi part number. So kita akan checkkan, banyak. Okay, so lagi kita ada barang-barang upgrade sikit macam GPM. Kita ada apa tu, center diff holder untuk Arma metalnya. Lepas tu ada X-Max punya spring servo tie rod. Ada gear, spider gear, precision racing punya barang pun ada, arms and reaper punya, knuckle, spur gear, axle dia, diff cup. Dan ada hot racing punya Arma shock cap untuk bawah, Arma shock dia ball end yang bawah, shock end orang panggil, paling bawah penahan spring tu. Lepas tu ada Nero, Arma Nero punya graphite carbon fiber punya slipper clutch. Lepas tu apa, chassis rod untuk Arma 6S, kalau hujung plastik tu kan, yang rod merah tengah tu, hujung dia hitam plastik, tukar ni hot racing yang metal. Memang gagah lah nanti. Okay, so ni ada diff juga untuk Arma. Okay, lagi untuk S-Max ada spiral ni dia untuk diff. Okay, ni kita ada barang baik, S-Max punya upgrade, S-Max punya servo 2085X. Yang ni adalah servo upgrade untuk S-Max, standard dia 2085. Yang ni 2085X, X bermaksud dia upgrade part. Dia punya respon dengan torque naik 30% daripada standard. Kau akan dapat rasakan respon yang berbeza lah untuk S-Max. Ni susah dapat ni, stock ada banyak. So korang boleh WhatsApp je kalau minat.
harga keras tapi available dan berpatutan lah. Kita ikut harga website. Okay, so ada Rashaf macam untuk host ke Max ke, korang boleh roger. Centershaft, arm heavy duty untuk S-Max, bumper S-Max, skid plate depan untuk S-Max, diff revo V1 slash, semua ada. Ni macam hose ke slash nak tukar end cap metal ni ada, ready stock. Lepas tu centershaft, hex, nut. Lepas tu ni tak silap mini revo punya ni. Okay. So apa-apa bagi part number, ada stock admin beritahu. Okay, Traxxas Max. Traxxas Max punya white max ada. Yang pakai V1 tu nak jadikan dia lebar, nak lebih stabil, susah nak terbalik, ada. Yang ni version baru white max kit ni. Okay, included. Dia bagi, dia cakap includes extended outer half shaft. Yang V1 dia tak bagi, yang ni dia bagi sekali. Yang lama punya tu kena salin yang lama. Yang ni boleh replace terus. So ni ada stock, harga RM2,500. Ada color merah, biru dan hijau. Okay. So selain daripada tu, kita ada juga spare part untuk Hong No. Hong No punya spare part kita ada arm ke diff apa semua boleh roger, ada. Lepas tu untuk JLB ada sikit parts, Sakura punya parts pun ada. Dan kita ada apa lagi kat atas tu, Hong No, Sakura, JLB, ni apa tu, SNRC. SNRC punya part ada yang sampai yang penting-penting, Jasper ke apa ada. Dia pun ada, tembakel punya end cap pun ada. Ok, next ada Lewis punya tayar, e-back glove untuk 110. Geng-geng bagi mesh ke apa yang boleh pakai. Memang grip lah, nak rasa nak masuk race ke apa kan. Tayar saya ada, rim dengan rim pun ada. Ok, dan tayar Jetco, macam saya cerita tadi, ada 2.8, ada 3.8 low profile, ada 3.8 high profile. Ok, so kita ada pelbagai spek untuk monster truck, nak buat spiran teragi ke bagi, semua ada. S-Mac pun ada, kita ada S-Mac juga untuk Jetco. Tayar ada belted, memang handsome. Ok, untuk Arma Mendetta, bos bagi part number, kalau ada kita bagi tahu, kalau tak ada kita orderkan, itu je. Banyak part dia share dengan model 3S, so should be ada lah, tak ada masalah. SLX tu tak nak buat giveaway ke bosku? Oh mantap, insyaAllah nanti kita buat race, siapa lompat paling tinggi kita buat. Nak masuk ke mana bang? Keraton tu, SLX tu. Ok, so dekat sini dah habis. Ok, untuk Monster Truck 110 kita ada model daripada kiri lah, saya tunjuk. Kita ada Evo ni 18, tapi dia panggil 110, tapi 18 saya senang saya cerita yang 110 betul lah. Ok, so start daripada sini ada Arma Granite. Ini adalah Monster Truck antara yang sangat solid dengan harga berpatutan. Dia tak, bukan atas 2000 lah. 1699 korang dapat Arma Granite. Arma, kira korang dapat Arma punya brand lah, so tak payah nak explain sangat dia punya quality, semua orang tahu. Ok, dan selain daripada tu kita keluar up sikit, kita ada Texas Hose. Texas Hose ni mahal sikit lah, 2-3 lah harga dia, tapi dia wanton yang daripada Texas memang mahal sikit sebab brand kan. Ok, dan dia punya part macam arm, Rashaf, dia heavy duty, memang solid. Daripada kalau compare dengan Rustler, kenapa dia lagi mahal, sebab dia dah pakai banyak part heavy duty. Motor pun dia pakai big block motor, dan ada few parts dia orang upgrade lah, memang untuk bagi hardcore bashing punya monster truck, sebab tu dia harga macam 1.8. Ok, so selepas Granite, ni Texas Hose lah yang kedua saya recommend tadi. Lepas tu kita ada Texas Max V1. V1 ni kita ada solar flare, color solar flare, so harga dia RM2,500 dapat solar flare. Kalau rasa nak V2, V2 dengan V1 beza dia, V2 besar sikit je, dia panjang sikit, lebar sikit. Ni V2, Max V2 ni. Harga RM28 lebih, so beza RM300 tu korang dapat lah white max sikit. Lepas tu korang dapat chassis yang lebih panjang dan lebar sikit. Chassis dia lebih panjang, lebar sebab arm tu je. Ni V2. Okay, ini kita dah buat review dah dekat video lepas, korang boleh tengok balik. Okay, dan 3 biji. Okay, ni yang saya cerita tadi semua yang 1500 kat atas kan. Okay, next kita tunjuk satu lagi JLB. JLB Monster Truck. Okay, kita ada 1101. JLB ni 120A, boleh main 4S, tapi 3S pun dah padu dah. Yang ni 1399, siap lipo, siap charger, complete set. Okay, kalau JLB ni kira dia macam pertengahan untuk brand semua RC brand yang ada. Dia tak bawah, dia tak atas, dia tengah-tengah. So spare part pun mudah dapat,
laju pelaju, elektronik dia pun bagi elok. Dia punya remote pun dambur, EAC pun dia bagi RTR version daripada Hobby Wing 120A 4S. So agak tangan lasak dan waterproof, cuma receiver je kena cover. JLB J3 pun ada, tapi ni dah kategori teragi lah, dingin rupa dia. So yang tanya monster truck tadi, saya tunjuk ni lah, JLB ni lah. Okay, selain daripada tu, kita jalan lagi. Saya tunjuk, kalau bajet bawah 500 pun kita ada yang WL Toys ni, tak sampai 400 pun. Speed yang ni paling ramai cari lah sekarang, sebab dia dah bagi shock metal adjustable. Lepas tu arm dah metal, dia punya gerasyah pun metal. Korang nampak tu, harga 300 lebih je. So yang ni agak laku sekarang dan sangat laju dan tahan lasak. Dia siap lampu dia bagi tau, lampu depan atas semua full set. Okay, lepas ada Bronto. Bronto 499, siap charger, siap bateri. Ni one time size lah proper. Dan ada Wurin, Wurin 589 full set, siap charger semualah, siap bateri juga, ada jadi bar siap. So tengok benda nak yang mana, boleh roger. Roller ada banyak. Dekat sini ada menyorok body shell. Okay, body shell apa yang ada? Rowline Ford Raptor SCT F150 model 2017 Ford. Ni ada ready stock. Untuk shock cost, peminat shock cost, body armor inflection pun ada. Dan kita ada body armor Kraton RAM, body rear pre-cut 2020 pre-cut dah siap potong. RAM Rebel 1500 clear body for a Revo. Ni untuk Revo bukan Kraton, Revo 2.0. Body shell ready stock untuk Revo 2.0. So korang nak ikat clip dia ke apa, senang je, sebab ni memang untuk Revo. Big extended body mount dia bagi Okay, then kita ada body shell traces Vesta. Body shell ni pun dry juga, agak susah nak dapat, ni ready stock. Lepas tu kita ada body Silverado untuk shock cost, Chevy 2019 Silverado Z71 yang ni untuk shock cost slash ke nak masuk techno ke, mana-mana shock cost boleh masuk. Okay, so untuk RC kita sekarang masih ada restock, korang boleh cuci mata, nak tanya apa-apa boleh. Kraton 8S, Notorious 6S, V5, Serpent Sport, lepas tu Fortec 2.0, Fortec 3.0, X3 GT, Hongno GT. Ni body shell dah siap cat full set RTR Okay, dan ada Kraton HB18, S-Max, Max V2, SNRC ada red dengan grey. Lepas tu SX24, semua body ada, Gladiator ada, okay, body jeep ada, deadbolt, TRX4 Sport, TRX4 Bronco, TRX4 Sport Kit. Lepas tu ada Defender kat sini, Defender, semua ada ready stock. Max, Drag Slash, Raptor, Vendetta, Infection, Typhoon 3S, Host 3S, Rustler, Granite. Lepas tu ada apa? Arma Big Rock 3S, Mojave 6S, Mojave 6S, Infection V2, Erebo 2.0, Chevy C10, Lucy, Typhoon 6S, Centon, Kraton 6S, V5, lepas tu ada Felony. Okay, so korang rasa berminat, roger je insyaAllah. GT JR ni pun ada, GT JR 118 scale electric. Yang tengok video tadi tu, yang macam apa, desert truck tu, ni suspension dia, memang akan dapat lembut. Di belakang pakai axle, depan pakai arm. So melaju-laju tempat kasar, memang dia rata je main. Dan ni daripada RC4WD. Okay, kita ada skala 1.24 RC4WD Trail Finder 2. Alright, dapat semua, everything you need is already included. So termasuk battery remote, battery kereta, charger semua ada. Semua dah ada ready stock. Okay, ni model dia RC4WD, memang cun lah chassis dia. Yang dah ada SX24, rasa nak tambah koleksi, boleh ambil ni. Ada biru dengan merah. Okay, then ada drone, kapal, apa, boat. Lepas ada brushless dengan brush. Lepas kita ada drone X8 Pro daripada Sima, yang Gorilla Pro. Lepas tu Baron semua kita ada. Harga 200,000 ke bawah, banyak RC yang kita ada. So korang boleh walk in je. D99S, D98,
Vortex Rally, semua tu di stock. So siapa nak datang boleh singgah. Lokasi kedai kita sebelah balai polis Danau Kota. Sebelah ni, seberang tempat Uptown. Seberang Uptown eh. Okey, Uptown kat situ, ada Shell Petronas tu, seberang dia kedai kita. Okey, memang kedai pertama lah sebelah balai. Okey, so ni cuaca pun agak sejuk sebab hujan. So siapa nak singgah boleh singgah, insya-Allah. Okay gang, so stay tune, insyaAllah jumpa lagi di next video. Apa-apa korang boleh WhatsApp atau call terus. Okay, stay tune. Assalamualaikum gang.